forget to subscribe my channel Hang Dok Mana Sas Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Dok Mana Mari kita dengar analisa daripada Iswadi Murni Rafizi berjaya disingkirkan dan Nurul Izzah menang timbalan Presiden PKR Saya baca dia sikit dekat berita harian ni Nurul Izzah menang timbalan Presiden PKR Beza undi hampir 6,000 tewaskan Rafizi Okey tuan, mari kita dengar daripada Iswadi Moni di akhir tak komen macam biasa. pertama sekali saya ucapkan tahniah kepada Nurul Izzah di atas kemenangan eh, uh, sebagai timbalan presiden walaupun tidak official lagi tapi macam uh, mana kita tahu tuan-tuan eh. Okey. Pada kiraan undi siang tadi, setiap orang, setiap calon akan ada wakil calon. So mereka akan duduk di satu tempat dan mereka akan lihat live. Ah uh, yang ni yang kita nak ni. Dia lihat live jumlah undi yang mereka dapat So daripada situ kita boleh tengok lah live dia berapa undi berapa undi berapa undi dan dikatakan daripada 30000 perwakilan yang layak mengundi hanya kira-kira 14000 yang pergi mengundi but I could be wrong on the data sebab kita kena tunggu data yang terkini baru kita tahu sama ada you know undi tak undi dan sebagainya lepas tu baru kita tahu Okay, so hopefully lepas ni kita akan ada tetapi bila uh, undian itu dibuat maka telah ada official Ofisialnya adalah Nurul Izzah mendahului pada waktu kiraan takhair itu dengan 9000 almost 10000 votes. Kemudian uh, Rafizi dengan 3000 lebih vote sahaja, undi sahaja. Uh, empat tim naik presiden ya yang menang dikatakan dalam senarai. Yang pertama adalah Amiruddin, Aminuddin dan juga Chandikan. Tiga ni dia mengekalkan jawatan mereka. Tetapi satu muka baru yang mengalahkan Nik Nazmi adalah Ramanan tiba, Ramanan tiba, tiba-tiba Ramanan tiba-tiba Ramanan. Tiba, tiba, Ramanan. Ah, Ramanan Ramanan sudah masuk di dalam pasukan. Ah, so tanyalah wabi Ramanan. Jadi sudah <guluh> sudah dapat sudah menang sudah diketahui keputusan tersebut walaupun tidak official lagi uh, maka sudah pun Uh, apa orang kata diketahui umum bahawa itu yang berlaku dan daripada senarai tersebut chai rafizi 20 majlis pimpinan pusat hanya 3 orang saja yang ee uh, daripada chai rafizi yang menang. Beliau adalah Said Ibrahim uh, Li Chin Chong bekas menteri uh, bekas uh, pengarah komunikasi dan juga Akmal Nasir Tiga ni je. Yang eh, lain semua kalah. Uh, Mazli Malik menang Fami Fazil Tahniah YB Menang uh, Hans Isaac Sorry bro Kali ini kalah Hans, uh, Dia call saya tadi Ultimate menang uh, Ada muka yang saya tak kenal pun Tiba-tiba menang Saya pun tak kenal dia orang Ada uh, Yang lain-lain tu saya kenal lah Ada yang saya tak kenal Ada tak, saya, saya, rasa dalam dua orang Tiga orang yang saya kenal Yang lain semua saya tak uh, Sorry Dua tiga orang yang saya tak kenal Yang lain semua saya kenal uh, yang lain tu ada yang menang ada yang kalah semua. Senarai nanti dia akan keluarkan lah 20 orang. Tetapi yang penting saya nak pastikan uh, Fahmi Fazil menang. Okey, yang tu Menteri Komunikasi. Okey, saya seterusnya koordinasi dia. Saya bawa dia. Alhamdulillah dia menang. Jadi kau is kau main dua kolam is. Lain tak kau lah kau nak cakap apa sekalipun. An, yang penting aku nak Fahmi Fazil menang dan dia dah menang. Di sinilah tuan-tuan. Dulu Waktu saya bawa Rafizi, Rafizi menang. Okay. Bukan saya kata ini sa sebab saya Rafizi menang atau sebab saya Rafizi kalah. Bukan. Tak ada kena-mengena pun. Kita pun faham apa yang berlaku kan. Tapi sekarang ini saya nak pastikan bahawa Fahmi Fazil menang. Sebab sistem, okeylah. Kita tolak tepi lah sebab sistem. Bukanlah tolak tepi. Kita kita jangan consider dulu sebab sistem tapi akhirnya saya bawa Fahmi Fazil dan Fahmi Fazil menang. Mazli Malik menang. Okey, yang saya bawa tak menang. Ryan saya bawa tak menang uh, Hans Isaac, saya bawa tak menang uh, Datuk Rom, Datuk Romli. Ah, uh, yang ni semua saya bawa mereka tidak menang. Tetapi tak apa tuan-tuan, kita hilang RR, kita dapat RR. <laughs> kita hilang Rafizi Ramli, kita dapat Ramanan. R saya lupa nama bapak dia tu. Apa tah nama dia tu? RR juga. Ah, jadi okeylah. Okey tak? Okey okay okay? kita okey. Kita okey, tak okey tak apa. <laughs> Okey jadi itu yang berlaku sekarang ini kan uh, dan dalam pemilihan parti kali ini uh, untuk ketua wanita pula saya dengarnya dengarnya yang menang adalah Fadlina Timbalan Juairiah uh, Fadlina mengalahkan uh, uh, Ramanan Ramakrishnan. Uh, Ramakrishnan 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 ni cantik nama tu uh, Ramakrishnan tu okey RR juga kan uh, kemudian uh, Yohani, wanita Ketua Wanita adalah Fadlina, Menteri Pendidikan. Timbalan dia Juwairiah. Uh, iaitu Menteri... Eh, itu bukan Menteri. Dia uh, adalah Setiausaha Politik Anwar Ibrahim. Okey? Setiausaha Politik Anwar Ibrahim. Tapi bukan Setiausaha Politik yang bergaji lah. Setiausaha Politik Parti. Baik. Itu yang uh, kemenangan ataupun yang akan diumumkan pada esok hari. Uh, saya sudah umumkan ucapan tahniah kepada Nurul Izzah pada pukul 6 tadi sebenarnya saya dah ucapkan ucapan tahniah kepada Nur Izzah pukul 6 tadi uh, uh, dan uh, saya juga dah bagi tahu Rafizi sabarlah cuma sekarang ini baru orang faham kenapa saya letakkan pada 29 April yang lalu 29 April yang lalu saya tulis tiba masanya Rafizi untuk bercuti uh, kalau siapa yang ingat pada 29 April saya ada menulis satu posting pada waktu itu saya mengatakan tiba masanya untuk Rafizi bercuti pada waktu itu kan ada oh, Rafizi marah dengan saya 29 April masa tu dah pembinaan parti ya? belum kan 29 so, April masa tu dah cabang belum cabang kan saya tak pastilah dah cabang atau belum kan tapi pada masa itu aa, memang saya dah tulis satu posting Orang berah lah dengan saya kan Kenapa kau cakap macam tu Suruh Rafizi bercuti dan sebagainya Saya dah cakap dah kan? Raf cuti je lah kan No point in going against <laughs> Apa yang berlaku sekarang ini Raf Aku dah melaluinya kan ha, eh? 29 hari bulan Januari eh, April hari tu ha, Saya tulis satu artikel ha, Yalah Kemas kini data bulan 3 Pemilihan wanita bulan 4 ha, So masa tu dah habis pemilihan cabang Uh, saya dah habis membilang cabang pada waktu itu uh, saya suruh dia bercuti kan 29 April kenapa saya suruh dia bercuti pada waktu itu sebenarnya pada waktu itu saya dah uh, sebenarnya sebelum itu lagi saya dah dah menghidu I smell the something is the rock is cooking lah dan <laughs> saya uh, apa orang kata uh, 29 April pada masa itu saya dah smell something the rock is cooking Ha, ini 29 status saya tiba masa Rafizi Ramli dan tim kena bercuti dah lama tak pergi holiday kan saya kata so transpire apa transpire dalam perbincangan saya dengan Rafizi tempoh hari kan saya dah nyatakan woi 7000 malam ini yang dengar tuan-tuan eh alamak ya <laughs> betik kan Okey tak apa 7000 ni nak tahu apa yang berlaku lah baik So apa yang berlaku? Mula-mula saya, saya jumpa Rafizi sewaktu di Kuching. Soalan pertama saya, Raf, kalau engkau kalah, adakah engkau akan kekal sebagai ahli parlimen? Saya minum dengan dia lepas program hero dia dekat Kuching. Saya pergi minum dengan dia. Saya tanya pada dia kan. Saya tanya, Raf, adakah kau kekal, kekal sebagai ahli parlimen atau letak jawatan? Dia kata, sebagai ahli parlimen, aku akan kekal. Okay, good. Soalan saya yang kedua adalah, Raf, adakah engkau akan kekal sebagai seorang menteri? Dia kata, saya tidak akan kekal sebagai seorang menteri. Dia kata, saya tidak akan kekal sebagai seorang menteri. Ada yang tanya saya, Is betul, -betul ke engkau sekarang ini sedang dirisik? Siapa yang risik saya ni? <laughs> kan, ada ada risikan yang merisik saya ni kan? Ha, tak ada, saya tidak dirisik oleh siapa-siapa. kan -siapa. Saya bujang lagi, ha, jadi saya tidak dirisik oleh siapa-siapa. <laughs> okay, so... Saya dia kata dia akan berhenti meletak jawatan sebagai eh, malam ni tak ada spesifik eh saya cerita benda ni eh. sebab kita kongres baru perasbian tadi so esok adalah uh, final kongres dan yang menang akan dipanggil lah secara officialnya baik uh, siapakah yang akan adakah Rafizi akan meletak jawatan so Rafizi kata di dalam kenyataan beliau bahawa beliau akan meletak jawatan sebagai menteri ekonomi Okay, beliau akan meletak jawatan sebagai Menteri Ekonomi. So, isu adakah akan berlaku rombakan kabinet selepas ini? Tonton ini jangkaan saya lah. Eh. Ini jangkaan saya. Um, tuan, tuan boleh you can agree, you can disagree. Um, apa yang uh, saya nak nyatakan? Pertama saya nyatakan ia ya, akan berlaku rombakan kabinet. Kalau tak besar pun kecil, kalau tak kecil pun besar. Yang pertama saya akan nampak akan hilang jawatan adalah Uh, Nik Nazmi Nik Nazmi akan hilang jawatan beliau di mana Nik Nazmi akan berkemungkinan akan meletak jawatan siapakah yang akan menggantikan Nik Nazmi dalam talahan saya dan di dalam bangkuk yang saya lihat yang menggantikan Nik Nazmi adalah Ramanan Ramakrishnan RR juga so Ramanan akan menggantikan Nik Nazmi sebagai timbalan Menteri Koperasi dia akan naik jadi Menteri Alam Sekitar Selepas itu antara juga yang saya nampak akan turun adalah Rafizi Ramli. So Rafizi akan meletak jawatan sebagai Menteri Ekonomi. Ini ini jangkaan ya tuan-tuan janganlah percaya sangat. Kan kang percaya saya tapi normally apa yang saya cakap ni kadang-kadang betul juga kan. Tak tembak saya ni kan. So siapa yang akan naik jadi Menteri Ekonomi is? Menteri Ekonomi saya percaya. Jeng jeng Yang naik Menteri Ekonomi adalah Amiruddin Rudin Syari iaitu Menteri Besar Selangor Amir now bukan setakat dia akan naik sebagai Menteri Ekonomi tuan-tuan saya percaya juga portfolio Kementerian Keuangan itu yang sebelum ini dipegang penuhnya oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim akan diserahkan kepada Amir dan dia akan memegang Kementerian Ekonomi itu sebagaimana Azmin pegang Kementerian Ekonomi itu dengan full power sekarang ini kalau tuan-tuan tak tahu apa yang Rafizi pegang di dalam Kementerian Ekonomi itu hanyalah tiga portfolio. Dia pegang teraju, dosem, saya tak ingat satu lagi, tiga saja. Tiga agensi saja di bawah Kementerian Ekonomi. Dia berbeza dengan Azmin dulu tau. Azmin dulu, dia memang pegang Kementerian Ekonomi itu lagi power daripada Lim Guan Eng. Kazanah bawah dia, Petronas bawah dia, Felda bawah Azmin. Ni semua agensi-agensi kerajaan yang making profit billion of dollars, semua bawah Azmin. Tapi bila Datuk Seri Anwar Ibrahim memegang, Rafizi tidak diberikan benda itu, diserah semua di bawah Kementerian Keuangan. Saya percaya selepas ini berkemungkinan Amir ni seorang yang lebih dipercayai. Jadi saya percaya saya vouch supaya, bukan vouch je, ya, saya nak supaya kalau boleh Amir pegang uh, jawatan sebagaimana Azmin pegang dulu. And Azmin dulu pernah jadi Menteri Besar, Amir jadi Menteri Besar. Sekarang ni Azmin dulu pernah jadi Menteri Ekonomi. Sekarang kenapa? Apa salahnya Amir juga menjadi Menteri Ekonomi mengikut jejak mentor beliau. Eh, why not kan? Why not? Mengikut jejak mentor beliau. Baik. So kalau Amir jadi Menteri Ekonomi, siapa akan jadi Menteri Besar Selangor? Ah, Siapa akan jadi Menteri Besar Selangor? Yang jadi Menteri Besar Selangor adalah Nurul Izzah binti Anwar Ibrahim. Tapi Is, Nurul Izzah tak pegang apa-apa portfolio pun di dalam DUN. Kan? Okey, tuan-tuan kena ingat satu perkara. Eh? Selangor tidak akan ada pilihan raya sehingga selepas 2027. Pilihan raya negeri Selangor akan berlaku 2028. Berapa tahun lagi tuan-tuan? Ada 3 tahun lagi. Lebih kurang lah 3 tahun lebih lagi Almost 4 years 3 years lah 3 years plus Kata Kita pemilihan raya yang lepas Adalah pada tahun 2023 eh, Betul lah eh? 23 Lebih kurang dalam 3 tahun lagi Jadi the next one yang akan jadi Menteri Besar Selangor Adalah Nurul Izzah Anwar Ibrahim So macam mana dia nak jadi Menteri Besar Selangor is Benda ini pernah berlaku Kepada ibundanya Iaitu Datin Sri Uh, apa orang kata Wan Azizah Di mana pada waktu itu dia memegang jawatan Dia tidak memegang jawatan Ahli Dewan Benda Negeri Tetapi dia diberi laluan bertanding di Kajang Yang kita panggil sebagai Langkah Kajang Langkah Kajang tu orang salahkan uh, Apa orang kata salahkan Rafizi sebenarnya Orang kata oh, ini semua salah Rafizi Tuan-tuan kena ingat Rafizi takkan boleh buat benda itu tanpa blessing pre Presiden kalau tak ada blessing presiden, Rafizi takkan buat. Dan tak boleh buat. Dan kalau dia buat benda tu pun, bukan untuk dia bertanding. Dia bagi siapa bertanding masa langkah kajang? Kak Wan. Siapa Kak Wan? Isteri kepada presiden. Siapa dia? Is, mak kepada timbalan presiden. Ha. Okay? So, dia akan jadi, uh, apa orang kata, jadi berkemungkinan. Ini, telahan saya. Kan? Akan menjadi... Uh, uh, menteri Besar Sultan setuju ke? Eh, Sultan tak ada isu. Kenapa? Kau ingat Sultan ada isu. Dia sebenarnya tuan-tuan ni saya nak bagi tahu lah. Sultan Selangor ni ini in my apa yang saya dengar lah. Sebenarnya Sultan Selangor ni tak ada masalah sebenarnya. Perempuan jadi pemimpin ni seingat saya, setahu saya lah. Sultan Selangor tak ada masalah. Yang ada masalah adalah pada waktu itu PAS. Yang membangkitkan isu perempuan jadi pemimpin ni adalah PAS. Bukan Sultan Selangor. Sultan Selangor okey je. Sultan Selangor okey je. Masalahnya adalah kepada... Uh, apa orang kata? Kepada PAS pada waktu itu. Yang ada masalah tersebut. Okay. Uh, thank you. 8... 9, yang menonton kita. Oh, terima kasih. Eh. Uh, dekat TikTok pun dekat nak 1,000 dah. 10,000 yang menonton kita. Thank you very much. Baik. Apa yang akan berlaku selepas ini juga adalah... Kalau kita tengok... Uh, kepimpinan ini... Uh, Izzah akan memegang... Akan mengambil alih... Sebab itu saya kata tempoh hari ya. Eh, bila Izzah, Nurul Izzah... Dia merasmikan melancarkan uh, apa dipanggil jentera di Sabah. Okey. Pelancaran jentera di Sabah itu adalah sebenarnya satu indikator bahawa Iza akan menang. Kan? Kenapa dilancarkan pada waktu itu is a signal. Lepas ini saya akan dapat result setiap negeri. Kita akan dapat lihat lihat result setiap negeri. So result setiap negeri ni kalau kita tengok on the ground kita akan nampak bahawa seolah-olah ramai yang menyokong Rafizi. Kita buatlah polling kat mana pun, kita buat polling dalam uh, apa nama laman sosial politik ke, kita buat polling dalam apa orang kata dalam um, dalam parti ke, orang-orang kita buat polling ke, semuanya Rafizi menang. Malah tadi Izah terpaksa tutup komen Facebook dia. .aime. Terpaksa tutup komen Facebook dia. Now, orang Izah dengan gelombang sebegitu dia boleh menang. Okey, eh, dia boleh menang. Baik, hujah yang dikemukakan adalah bahawa dia menang kerana yang menyokong Rafizi ni ramai kat luar. Bukan orang parti yang jadi perwakilan pun. Bukan orang parti yang jadi perwakilan yang uh, apa orang kata yang menyokong Rafizi ni. Yang jadi perwakilan yang menyokong Rafizi, majoriti menolak Rafizi majoriti buktinya adalah uh, daripada sistem daripada undian kita lihat tadi bagaimana keputusan tersebut sebenarnya baik tuan-tuan apa yang kita boleh expect eh, bagi orang luar yang tak tahu eh, 20 ahli majlis pimpinan pusat tadi dipilih secara undian 30 lagi akan dipilih lantikan antaranya adalah 14 orang Pengurusi negeri itu dilantik secara automatik, balance dia akan ditambah dilantik oleh presiden nanti. Okey. Naib presiden pula dia ada empat yang menang. Okey. Yang uh, dilantik nanti ada empat. Alright. So, salah satunya daripada Sabah Sarawak. So, tahniahlah. Maybe Senator Abun Sui bakal dilantik naib presiden Parti Keadilan Rakyat wakil Sabah Sarawak kerana tahun ini adalah Tern Sarawak tu ada wakil eh ha, Jadi saya ucap tahniah awal-awal kepada Abun Suy lah ha, Jadi yang di dalam MPP ni Saya tengok senarai tadi Mereka ni lah yang akan leading the election Dan Pilihan Raya Sabah ni akan menjadi satu ujian pertama buat mereka So Izzah dan Amey sudah pun melancarkan Gerakan pertama mereka Tapi tuan-tuan, tuan-tuan kena ingat Perasan tak baru-baru ini Azmin mengumumkan bahawa hujung tahun ini akan ada pilihan raya kenapa Azmin confident hujung tahun ini akan ada pilihan raya dia kata parlimen akan dibuatkan dan hujung tahun ini pilihan raya akan diadakan dia confident kerana dia tahu atau at least dia diberitahu bahawa kepimpinan akan bertukar ok, Now, kalau kita fikir ya, kenapa dia jadi macam tu kan tuan-tuan Maksudnya seolah-olah is benda ini sudah dirancang awal. Bukan saya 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 tak nak talk about the system manipulation dan sebagainya lah tidak. Mungkinlah mungkin pada tanggapan saya lah saya nampak mungkin Azmin sudah dapat maklumat bahawa sebenarnya di dalam sudah ada perancangan itu untuk nak menggantikan Rafizi. Saya kata tuan-tuan, kalau kita ada satu tim bola, pemain striker kita ni memang gila powernya lah kalau dia masuk confirm menang macam dululah bapak saya bagi nama saya Iswardi sebab dia ada seorang pemain bola sepak tau di Indonesia nama dia Rizal Iswardi tahun 77 70-an lah dia kata bapak saya cerita saya tanya kenapa masuk kenapa bagi nama saya Iswardi ah dia kata ini saya ceritalah kan sebab dia kata mama ni nama Rizal Iswardi ni tuan-tuan Google jumpa dia masuk padang je menang masuk padang je menang okey kita bayangkan macam tulah Nama dia Rizal Iswadi masuk padang Tapi dia ni tak sebulu dengan anak coach Anak coach ni dia memang tak sebulu Dia memang gaduh lah So akhirnya coach ni tak puas hati Dia tak sebulu dengan anak coach Maka sebab anak coach nak main juga kan Digantilah dengan anak coach uh, So anak coach pun lah leading lah jadi main striker Digantikan lah dengan dia So akhirnya Tuan-tuan dia bila di, Rizal Iswadi ni contoh Kan? Main saja menang, main saja menang, main saja menang. Tuan-tuan diganti pula dengan anak coach. Anak coach tu pun bukannya kata tak pandai main bola, pandailah. Tapi tak setera Rizal Iswadi ni. Contoh, ini saya bagi contoh je. Kan? Bila dia tukar, oh rupanya alamak dia kata, lagi teruk. Kan <laughs> so masa itu masa perlawanan dah ini pula ditukar pada saat dah nak masuk semi final nak masuk semi final ni tukar. Sebab apa tukar? Alah. Dan yang pula yang menyokong tukar di di skiling ni adalah orang-orang yang nak pergi menjilat coach supaya dia boleh main. <laughs> kan ah, dia nak minta tukar juga, minta tukar ah. So, tukar aku, tukar. Kita kalau ah, sebab apa dia nak kata tukar tu? Nanti kalau aku sokong anak dia, anak dia main, nanti anak dia boleh recommend aku pula main untuk team. Ah dia macam tulah. Okey. So sekarang ni mereka dalam peringkat untuk menghadapi pilihan raya. Dalam kes tadi, perlawanan bola separuh akhir lah. Suku akhir lah nak masuk suku akhir. Tuan-tuan agak, tuan, tuan agak lah, strategically, benda tu boleh menang tak boleh menang? Tuan-tuan kata boleh menang tak boleh menang? Kalau tak boleh menang, dan itulah jawapan dia. Ha, effect tak kat presiden bro is, of course dia akan ada effect kat presiden. Tak ada macam inilah tuan-tuan. Bila dia tak dia kalah, dia masuk pilihan raya kali ni, dia akan jadi jerat. Rafizi nyatakan bahawa kalau dia kalah dalam pemilihan ini, dia akan letak jawatan dia akan bantu parti tetapi dia nak jual data maknanya bukan jual data personal tu, maksudnya research dia, dia nak jual, kalau nak satu parlimen RM50,000 dia charge baik, saya pasti bahawa golongan ini uh, di dalam tim Izzah dan juga Amir ni mereka tak akan guna data Rafizi mereka tidak akan guna data Rafizi tuan-tuan sebab apa saya tahu Amir dia ada tim data dia sendiri. Amir ni memang sangat rapat dengan Merdeka Center. Sebab itu kenapa Rafizi suka sebut Merdeka Center tu. Kalau korang tak tahu ni, korang dah tahu dah 10,000 orang yang menonton kita ni. 10,000 kat <laughs> apa? 10,000 orang dengar kita malam tu? Macam jalan, kan? Ha? Ya lah. Cuma tak YouTube. Apa? Ah ha. Dalam jumlah apa orang kata Kenapa kenapa Rafizi selalu sebut Merdeka Center Merdeka Center? Ha ni saya lah ni. Data yang digunakan oleh uh, AMI adalah data daripada Merdeka Center. Saya tak kata Merdeka Center tu tak bagus. Tetapi kadang-kadang when you ask the wrong question, you will get the wrong answer. You ask the wrong question, you will get the wrong answer. So, ke mana uh, ke mana selepas ini? Apa yang akan berlaku lepas ni tuan-tuan? Kalau tuan-tuan perasan orang-orang kuat di peringkat negeri pun Berapa? Ha. Orang-orang kuat di peringkat negeri pun Kalau tuan-tuan perasan Banyak yang kalah ha. Banyak ramai yang kalah Dan mereka ini adalah orang kuat Kerana yang pertama Mereka orang Rafizi lah ha. Yang kedua diletakkan situ Kerana Rafizi faham Bagaimana nak menangkan kawasan tersebut Tuan-tuan kena ingat eh, Tempat Rafizi macam pandan Even Johor Baru Akmal Nasir tu pun Bukanlah tempat yang senang nak menang tau tapi bagaimana Rafizi boleh buat dengan tim dia boleh buat sampai Johor Baru tu boleh kalah. Johor Baru ni adalah kubu kuat UMNO dahulu. Johor Baru kubu kuat UMNO tapi bagaimana Rafizi boleh buat dia jadi menang. Dia cedilah lah tuan-tuan. Eh? Dulu pada tahun 2018 kami pada masa itu lawan dengan tim Azmin. Kami lawan dengan tim Azmin, kami kata dia uh, macam ni dia akan lompat dan sebagainya. Dia menang. Rafizi pada waktu itu dia tidak ada jawatan, dia bukan ahli parlimen, dia tak boleh bertanding, dia hanya ketua cabang saja. So dia bertanding timbalan presiden dan kalah. Tetapi perasaan pada waktu itu dia kalah dalam keadaan kalah fair fight lah. Cuma Azmin memang mainin duit. Kami tak main duit. Kami ni parti uh, kami ni pasukan yang miskin yang memang derita, tuan-tuan. Ni nak cerita sampai sekarang satu sen haram pun saya tak dapat apa daripada Rafizi Rafizi tak bagi satu sen pun kepada saya kan tapi kau sokong juga Rafizi sebab saya sokong bukan atas dasar dia bagi duit saya sokong sebab saya tahu dia boleh bawa kemenangan kepada pasukan kita dia macam kita sokong pasukan bola lah tuan tuan-tuan sokong Manchester United ke Liverpool ke Arsenal ke eh pemain yang gaji ratus ribu tu dah bagi kat tuan-tuan ke tak ada kan tapi kenapa tuan-tuan sokong tuan-tuan rasa bahawa dia boleh bawa kemenangan dia tak bagi duit mungkin. So kita nak ada kemenangan itu. Kita nak ada kemenangan, ada gelombang yang boleh membawa kepada kemenangan. Tetapi beginilah tuan-tuan, bila saya baca komen yang kutuk Rafizi, yang kutuk saya, yang kutuk geng-geng ini, so akhirnya beginilah. Saya saya conclude macam inilah eh. 30 minit ni saya conclude begini. Selepas ini Rafizi akan mengundurkan diri daripada Uh, pilihan raya dia tak dia tak mengundurkan diri daripada politik dia bertanding dalam pilihan raya yang akan datang saya tak pasti mungkin dia mungkin tidak mungkin dia jadi ketua cabang saja saya tak pasti tetapi dia akan mengundurkan diri daripada aktif dalam membantu parti untuk memenangi pilihan raya yang akan datang dia akan dia akan uh, buat macam tu kenapa tuan-tuan dia macam nilah bagi saya banyak benda yang dia terpaksa tahan untuk cakap banyak benda juga ada dilakukan oleh orang-orang di dalam kerajaan ini yang sebenarnya wajar diambil perhatian bila mereka sebab itu hero itu UK itu H I R U K ujian kuasa. Hero itu ujian kuasa, itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan saya kata pada 2018 saya juga pernah kata bahawa golongan-golongan ini masa itu kita lawan kartel. Kita kata orang ni kartel, kita kata orang ni akan mengkhianat kita. Orang tak percaya apa saya cakap. Malah muka ni lah yang kena maki. Muka ni lah yang kena kutuk. Oleh orang parti sendiri yang kena kata macam-macam. Yang kena gantung ni lah muka dia. Ha, ni lah muka dia. Baik. So akhirnya bila mereka melompat. Mereka melompat. Saya buat live pada waktu mereka. 2019. Kongres 2019. Saya dah buat live dah sebenarnya. 2020 mereka melompat seorang demi seorang. Demi seorang demi seorang melompat. Saya kata. You see. So pada masa itu golongan-golongan yang dok kutuk saya dulu tu, oh dia kata Taiz sebenarnya begini begini dia buat alasan. Okay fine. Masuk 20, masa tu Rafizi masuk 2021 Rafizi bercuti. Rafizi bercuti tuan-tuan rasa 6 bulan dia bercuti tu parti sangat-sangat-sangat mandom. Masa tu Anwar Ibrahim ada, Masa itu Nurul Izzah ada Masa itu uh, Siapa nama Nur, uh, Nurul Izzah Sorry uh, Saifuddin Nasution ada Di dalam parti Saya pun ada dalam parti Tapi kita rasa parti dalam keadaan sangat dry Tak ada momentum Tak ada wave Tak ada tuan-tuan So akhirnya ramai yang kontak saya Yang kontak orang itu Orang ini kata Is tolonglah panggil Rafizi balik Tolonglah gerakkan balik Tolonglah Tolonglah Is Tolonglah Tolonglah Tolonglah, tolonglah. Saya kata kat kawan-kawan saya masa itu yang minta kata tolong tu saya kata saya cubalah. Rafizi ni bukan jawab pun call aku kan. Ha, adalah sekali dia jawab kan. Dia sekali tu dia, jawab. Lepas tu dia tak jawab dah. Ha, dia jawab juga akhirnya kan. So, so bila berlaku sedemikian tuan-tuan. Saya what happened is dia datang balik. Dia datang balik. Kalau tersilap saya tiga bulan sebelum pilihan raya. Ha, kita saya baca detail sedikit lah dekat berita harian ni. Nurul Izzah Anwar diumumkan sebagai pemenang jawatan timbalan presiden PKR pada pemilihan parti itu hari ini. Keputusan it rasmi itu diumumkan pengurusi jawatan kuasa pemilihan Zaleha. Selepas presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim merasmikan kongres, Nurul Izzah yang juga ahli bekas ahli parlimen Poh mem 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 memperoleh 9803 undi untuk menewaskan penyandang jawatan kedua tertinggi pilihan parti itu Datuk Seri Rafi Ramli meraih sebanyak 3866. Ah, okay, kelantan. Baik, saya menyapa kajian pada payment Ibrahim. Assalamualaikum.